Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, customer Ash grab 3 item ya. Okey, betul. Ha, kita tengok ni. Yang 3 barang ni semua rantai tangan betul tak? Ah, betul. Okey, yang pertama ni rantai tangan Caterpillar Juraila 2C. Okey, berat berapa gram ni? Yang ini seberat 10 gram lebih. Okey, yang satu lagi ni rantai tangan lipat. Okey, ni pulgol. Pulgol, ya betul. Okay. Budak punya ni. Oh, kanak-kanak punya. Kanak-kanak punya. Seberat berapa ni? Yang ini 6 gram. Okey, 6 gram. Yang ni lagi rantai tangan jurai juga. Saung kerawang ya. Betul. 2C, love dia 2C. Okey, seberat dalam 19.54 gram. Okey, ada 3 item memang cantik-cantik semua daripada kedai Iman Sperling. Okey, customer daripada mana ni? Daripada Tampoi Indah. Tampoi Indah. Okey, dengan pembelian ni kita nak bagi apa? Bagi dia receipt holder. Dan juga payung. Dan juga satu payung. Alhamdulillah, terima kasih puan support kedai Iman Sperling. Bye, Assalamualaikum.